Tiga lelaki ditahan polis Thailand ketika mendapatkan rawatan di Songkhla dan Hat Yai. Secara keseluruhan, enam suspek warga negara itu yang dipercayai penyeludup sudah ditahan dengan dua daripada mereka ditahan di Malaysia, manakala empat di negara berkenaan. Daripada 13 orang ni dipahamkan bahawa tiga daripada mereka adalah warga Malaysia yang terlibat ya, dalam insiden ini, iaitu mereka hanya menyediakan daun-daun ketum dan ubat batuk tadi untuk diseludup keluar. Tetapi kumpulan yang masuk ke Malaysia ni adalah rakyat Thai ya, yang nak mengambil apa dia tadi, tujuh guni yang kita jumpa di situ tadi ya, tujuh guni. Operasi memburu saki-baki kumpulan sindiket itu sedang giat dilakukan pihak berkuasa kedua-dua negara. Terdahulu dalam kejadian pada 3.10 pagi semalam, anggota PGA Corporal Baharudin Ramli, 54 tahun, maut terkena tembakan. Manakala seorang lagi anggota PGA Corporal Nurihan Tari, 39 tahun pula, cedera parah. Polis mengenal pasti tujuh sindiket tempatan yang membekalkan daun ketum dan ubat batuk kepada kumpulan penyeludup negara jiran di sempadan negara. Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur berkata, siasatan awam dapati sindiket berkenaan dipercayai sudah lama aktif menjalankan kegiatan terbabit. Kumpulan yang masuk ke Malaysia ni adalah rakyat Thai ya, yang nak mengambil apa dia tadi, tujuh guni yang kita jumpa di situ tadi ya, tujuh guni. Daun ketum dan ubat batuk. Salah satu daripada lorong tikus ni tadi, lorong penyeludup inilah, di tempat kejadian inilah tadi. So sebab itulah apabila pihak Battalion 3 menerima maklumat mengatakan bahawa sama ada dalam masa 2 ataupun 3 hari ini akan berlaku kemasukan daripada Thailand untuk mengambil barang daripada situ. Modus operandi kegiatan penyeludupan antara penyeludup dari Thailand dengan sindiket tempatan adalah melalui sistem pertukaran atau barter trade dan tidak melibatkan wang tunai. Sindiket tempatan akan membekalkan daun ketum dengan ubat batuk, manakala kumpulan penyeludup dari Thailand pula membekalkan dadah seperti syabu, yaba, ganja serta dadah lain. Penyeludupan daun ketum di Thailand dipercayai berpunca daripada permintaan tinggi di negara berkenaan.